Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah mahu kerajaan negeri dan agensi berkaitan untuk membantu membina semula rumah mangsa yang terlibat dalam kebakaran besar di Sungai Lembing Kuantan 31 Ogos lalu. Titah baginda lagi keutamaan perlu diberikan kepada mangsa yang memerlukan bantuan perumahan berikutan sebilangan daripada mereka kini masih tinggal di pusat pemindahan sementara selain menumpang di rumah saudara mara. Titah baginda, mereka yang terjejas perlu berbincang dan membuat persiapan bersama pihak berkuasa untuk mencari lokasi alternatif berikutan kawasan tersebut berisiko mengundang bahaya. Baginda turut menzahirkan ucapan penghargaan di atas segala usaha yang dimainkan pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Pahang, Polis Diraja Malaysia PDRM dan semua pihak yang terlibat secara langsung dalam membantu mangsa ketika kejadian berlaku. Baginda berkenan menziarahi mangsa kebakaran di Dewan Sekolah Jenis Kebangsaan China SJKC Sungai Lembing Kuantan. Selain itu meninjau lokasi kebakaran yang memusnahkan 33 unit bangunan di kawasan bersejarah itu. Turut mengiringi baginda ialah Raja Pemaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah dan Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosti Wan Ismail. Pada lautan itu, baginda turut berkenan menyampaikan sumbangan kepada 32 keluarga yang terjejas dalam kebakaran itu.